Sebuah pesawat AirAsia ke Shenzhen, China terpaksa berpatah balik ke lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur 2 atau KLIA2 selepas salah satu enjinnya terbakar akibat pneumatic ducting burst pada malam Rabu. Pesawat Airbus A320-216 dengan 171 penumpang dan anak kapal itu berlepas pada 9.59 malam sebelum kejadian berlaku. Pasukan bomba menerima panggilan kecemasan pada jam 10.37 malam dan bersiap sedia di KLIA2 ketika pesawat berlegar di udara sebelum diberi kebenaran mendarat kecemasan pada jam 12.08 pagi. Sistem halon berjaya memadamkan api sebelum pendaratan dan semua penumpang serta kru selamat tanpa sebarang kecederaan.